juga yang lain-lain datang hadir menunjukkan kehidupan pada petang ini. Baik, saya melihat calon-calon yang diketengahkan oleh PMG adalah kebanyakan adalah muka-muka baru, dan saya yakin walaupun muka baru, beliau telah lama berkhidmat di kawasan masing-masing dengan masyarakat kaum Jawa. Mereka menjalankan tugas seperti biasa, walaupun ketika itu tidak mempunyai kerajaan, namun setelah ambil kerajaan, mereka calon-calon ini tetap pada saya disenangi oleh rakyat, terutamanya kaum-kaum Tionghoa di kawasan masing-masing. Baik, saya mohon kepada semua, kepada semua pengundi Cina yang berada di Melaka ini, yang layak mengundi pada 20 hari bulan ini, saya harap semua pengundi-pengundi bagi kaum Cina dapat memberikan undi kepada calon FK kita. Sebab kita mahukan sebuah kerajaan yang stabil, kita mahu melihatkan sebuah kerajaan yang di dalamnya ada kepelbagaian, kita mahu melihat sebuah kerajaan yang ada perpaduannya di dalamnya, dan perlu ada semangat beribah. Sejak 60 tahun yang dahulu, saya cukup mengulang, 60 tahun dahulu, Barisan Nasional adalah sebuah kerajaan yang stabil dan lagi kukuh. Sebab kukuhan dan stabilan itu kena terangkum di dalamnya pelbagai kaum yang ada. Itu sebab 20 hari bulan ini nanti, hari mengundi, kepada semua, sekali lagi saya ulang, kepada semua kaum Cina dapat memberikan undi kepada calon-calon MC yang diketengahkan. Hong Guozhen, Xin Guozhen, Hong Guozhen, Xin Guozhen, Hong Guozhen.